Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Aisyah Rahman untuk Big Update. Hormati tempoh berkabung, kempen dalam kesederhanaan. Biarpun dalam keadaan bersedih atas pemergian bapa saudaranya semalam, calon Pakatan Harapan PH bagi DUN asahan iaitu Datuk Seri Idris Harun tetap menjalankan aktiviti kempennya bagi meraih undi penduduk setempat. Fatiha ila arwahi mani tamanaha huna bisababihim khususan ila ruhi almarhum Abdul Atan Abdul Wafar bin Atan. Takulillah al-Fatiha. Kehilangan Allahyarham yang dimaksudkan ialah Datuk Seri Abdul Ghaffar Atan yang merupakan bekas ahli Dewan Undangan Negeri Asahan. Semestinya turut memberi kesan buat masyarakat di N10 berikutan jasa bakti besar beliau sepanjang tempoh perkhidmatan. Lantaran itu, permulaan hari kempen Datuk Seri Idris Harun pagi tadi telah dimulakan dengan bacaan ayat suci Al-Quran yang disedekahkan buat arwah sekaligus menjadi pengubat kesedihan mereka. Untuk makluman, Datuk Seri Abdul Ghaffar Atan meninggal dunia pada usia 65 tahun di Hospital Melaka jam 1.04 tengah hari semalam. Setelah ditidurkan berikutan keadaan kesihatannya semakin menurun akibat dijangkiti COVID-19. Di kesempatan ini, keluarga besar Big Blue TV juga ingin mengucapkan takziah kepada keluarga Allahyarham Datuk Seri Abdul Ghaffar Atan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang berbahagia Datuk Seri Utama Idris Harun, saya bagi pihak keluarga diri saya dan seluruh keluarga BBTV ingin menzahirkan ucapan takziah ke atas pemergian bapa saudara ataupun saudara sekeluarga Datuk Seri iaitu Datuk Ghaffar atas kematian beliau dalam mengidap melawan sakit COVID. Salam takziah daripada kami semua, Datuk Seri. Semoga roh arwah dicucuri rahmat dan ditempatkan dalam kalangan mereka yang beriman. Seterusnya, tiada isu jantina untuk wakil calon dari MIC. Ketua Wanita MIC Datuk Mohana Muniandi menjelaskan bahawa tiada isu perwakilan jantina dari MIC dalam pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri Melaka kali ini kerana partinya mengutamakan calon yang terbaik dan boleh memberikan kebaikan buat rakyat tempatan. Bawa kembali saya sebagai ketua wanita, saya akan membidas statement itu. Bukan kita tidak mahu mencalonkan wanita sebagai calon, tetapi kita mahu calonkan seseorang calon yang boleh memberi kebaikan kepada rakyat setempatan. Sebab itu, Encik Shanmugam telah dipilih sebab Encik Shanmugam adalah muka yang semua orang rakyat Gadik tahu. Dia telah menjadi penyelaras Gadik untuk 2 tahun, penyelaras MIC Gadik untuk 2 tahun. Dia juga adalah seorang yang sangat-sangat peramah dan juga hatinya sangat baik. Dia ada mempunyai pelan-pelan yang amat bagus untuk rakyat Gadik. Maka wanita MIC telah turun bertungkus-tungkus di Gadik dan juga di seluruh Melaka untuk memenangkan Barisan Nasional, dan kami sudah pun merasai gelombang kemenangan Barisan Nasional. Beliau juga sempat mengucapkan penghargaan terima kasih kepada semua pengundi MIC pada Oktober lalu yang telah membawa kembali beliau sebagai Ketua Wanita MIC bagi penggal terbaru 2021 sehingga 2024. Untuk itu, sekian Big Update kali ini. Teruskan menyokong kami di semua saluran media rasmi BBTV. Kami kembali dengan berita lain. Salam hormat.